Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Okey, bersama dengan Cikgu Fazlani Binti Fazil. Okey, hari ini kita akan bersama-sama belajar modul 11.0 rekod tak lengkap. Okey, standard kandungan pada hari ini 11.1 pengenalan rekod tak lengkap, 11.2 kaedah perbandingan. Okey, yang ni ialah video bahagian pertama. Standard pembelajaran 11.1.1 menerangkan maksud rekod tak lengkap. Sebab rekod perniagaan tidak lengkap. Kaedah yang boleh digunakan untuk menentukan untung atau rugi perniagaan. 11.1.2 menjelaskan implikasi rekod tak lengkap terhadap maklumat perakaunan perniagaan. 11.2.1 menerangkan kaedah perbandingan. Okey, kita tengok sedikit dulu dah 11.2.1 tu pengenalan. Okey, seterusnya kriteria kejayaan. Di akhir pengajaran dan pembelajaran, murid-murid dapat menerangkan maksud rekod tak lengkap, sebab rekod perniagaan tidak lengkap dan kaedah yang boleh digunakan untuk menentukan untung atau rugi perniagaan. Menjelaskan implikasi rekod tak lengkap terhadap maklumat perakaunan perniagaan dan menerangkan kaedah perbandingan. Okey, murid-murid, kita tengok dulu rekod tak lengkap apa dia. Okey, rekod tak lengkap ya ialah bermaksud amalan perekodan maklumat perakaunan yang tidak mengikut sistem catatan bergu atau mengamalkan catatan tunggal. Kebiasaannya ianya berlaku pada perniagaan kecil-kecilan seperti gerai makanan di pasar malam, kedai runcit dan sebagainya. Boleh memberik? Okey, kita teruskan lagi. Kaedah penentuan untung atau rugi perniagaan. Okey, kita boleh menggunakan pertama kaedah perbandingan yang akan kita sentuh sebentar nanti sedikit. Bahagian pertama. Dan yang kedua, kaedah analisis yang akan cikgu terangkan pada video yang seterusnya. Apa tu kaedah perbandingan? Kaedah perbandingan merupakan satu kaedah yang membandingkan modal awal dengan modal akhir bagi menentukan untung atau rugi perniagaan. Okey, cikgu ulang lagi sekali. Kaedah perbandingan merupakan satu kaedah yang membandingkan modal awal dengan modal akhir bagi menentukan untung atau rugi perniagaan. Kita akan mendapat untung bersih jika modal awal rendah ataupun sedikit daripada modal akhir.
Kaedah analisis pula ialah merupakan proses menganalisis. Cikgu ulang lagi sekali. Merupakan proses menganalisis urus niaga bagi menentukan hasil dan belanja semasa menyediakan penyata kewangan. Boleh memerik? Okey, kita teruskan lagi. Okey, baiklah murid-murid. Jom kita belajar sambil bermain dahulu. Okey, untuk menguji kefahaman. Okey. Rekod tak lengkap. Okey, yang ni maksudnya definasilah maksud tadi. Merupakan satu kaedah yang membandingkan modal awal dengan modal akhir bagi menentukan untung atau rugi perniagaan. Ah, cikgu letak apa? Kaedah analisis. Bermaksud amalan perekodan maklumat perakaunan yang tidak mengikut sistem catatan bergu atau mengamalkan catatan tunggal. Oh, cikgu ubah balik. Okey, nombor satu tu cikgu letak kaedah bandingan. Yang kedua tu merujuk kepada apa? Maksud apa? Maksud rekod tak lengkap. Nanti kita tengok jawapannya betul tak? Merupakan proses menganalisis urus niaga bagi menentukan hasil dan belanja semasa menyediakan penyata kewangan. Betul. Jadi, ini adalah untuk menguji kefahaman lah. Okey, cikgu ambil masa 1 minit 5 saat. Okey. Bolehlah juga try latihan yang sebentar tadi untuk bagi ingat balik apa tu maksud rekod tak lengkap, kaedah perbandingan dan juga kaedah analisis. Okey, boleh scan QR code, scan barcode yang cikgu telah disediakan di paparan skrin. Seterusnya. Sebab rekod perniagaan tidak lengkap. Apa tu sebab dia? Okey. Pertama, tidak mengamalkan sistem catatan bergu. Kedua, catatan urus niaga yang tidak dibuat langsung. Ketiga, rekod-rekod perakaunan yang musnah atau hilang. Keempat, dokumen sumber urus niaga tidak disimpan secara sistematik. Jom kita tengok balik pula kepada sebab rekod perniagaan tidak lengkap. Kan kita sambil kita bermain, sambil kita ingatlah. Okey, jom kita tengok. Ya, cikgu. Tengok dulu yang cikgu sama cikgu main macam mana. Okey, kita tengok. Betul atau salah perniagaan kita sebab rekod perniagaan tidak lengkap. Tidak mengamalkan sistem catatan bergu. Ya, betul. Cikgu dapat makan. Rekod perekonan disimpan oleh pekerja. Salah. Pak Diana. Dokumen sumber urus niaga tidak disimpan secara sistematik. Betul. Catatan urus niaga diberikan kepada pemilik perniagaan. Saya ada tadi kita tak bincangkan itu. Tidak mengamalkan sistem bergu. Saya catatan urus niaga yang tidak dibuat langsung. Betul. Rekod-rekod perekonan musnah. Betul. Dokumen tidak disimpan di dalam bank. Saya dokumen tidak disimpan dalam bank. Tidak mengamalkan sistem catatan bergu. Lagi cepat ni. Okey. Jadi murid-murid kena baca dengan cepat dan dapat jawab dengan cepat. Okey. Okey, salah. Jadi, cikgu dapat markah berapa? Cikgu dapat markah 14. Jadi, cikgu harap murid-murid pun dapat juga buat apa ni? Bermain permainan ni. Dan dapat mengatasi markah cikgu. Okey.
Sini cikgu ada bagi latihan dua yang sat tadi. Murid-murid boleh scan barcode yang cikgu berikan. Okey, pastikan murid ya bila scan barcode tu akan keluar paparan sebab rekod peniagaan tidak lengkap. Jadi jangan lupa tag nama, sekolah dan juga negeri. Seterusnya, murid-murid. Implikasi ataupun kita panggil dia kesanlah. Rekod tak lengkap terhadap maklumat perekonan perniagaan. Apa kesan dia? Pertama, imbangan duga tidak dapat disediakan kerana ketepatan diragui. Kedua, kesilapan sukar dikesan dan penyelewengan boleh berlaku. Ketiga, untung atau rugi sukar ditentukan. Keempat, perbandingan prestasi perniagaan tidak dapat dilakukan dengan tepat. Kelima, nyata kedudukan kewangan sukar disediakan. Okey, jom kita bermain sambil belajar pula. Okey, Ani bagi mengukuhkan pemahaman implikasi kesan rekod tak lengkap terhadap maklumat perekonan perniagaan. Okey, yang ni drag and drop words. Okey, jom kita tengok. Okay, kesan rekod tak lengkap yang pertama. Imbangan juga tidak dapat disediakan kerana ketepatan diragui. Ya, cikgu dapat markah. Soalan kesan yang kedua ialah okay, kalau betul kat situ, dia akan jadi dapat markah terus kat situ. Nah. Okay, murid-murid boleh drag. Kesilapan sukar dikesan. Tak nak kok. Dan penyelewengan boleh berlaku. Okay, itu implikasi ataupun kesan yang kedua. Seterusnya, kesan yang ketiga ialah untung atau rugi sukar ditentukan. Okey, murid-murid kalau dapat jawab boleh terus tekan anak panah kat sini. Tak payah tunggu dia ambil masuk lah. Okey, kesan yang seterusnya ialah kesan yang tak lengkap ialah perbandingan prestasi tidak dapat dilakukan dengan tepat. Okey, soalan yang terakhir, penyata kedudukan kewangan sukar disediakan. Cikgu dah ambil dia. Jadi cikgu dapat markah skor 34. Masa yang cikgu ambil, oh lamanya 2 minit 24 saat. Jadi murid-murid, cabar diri. Okey, pastikan dapat kalahkan cikgu. Okey, dan cuba bermainlah permainan ni. Okey, ini. Apa?
tempat aiskrim, cikgu ada letak dan barcode. Jadi murid-murid boleh scan dan cubalah latihan yang ketiga ni ya. Okey, kita sambung lagi dengan kaedah perbandingan. Okey, kaedah perbandingan ni ialah satu kaedah yang membandingkan modal awal dengan modal akhir bagi menentukan untung atau rugi perniagaan. Modal boleh ditentukan dengan menggunakan persamaan perakaunan di bawah. Ha, yang ni ya. Dia punya formula dia. Modal sama dengan aset tolak liability. Okey, murid-murid kat rumah ikut balik. Modal sama dengan aset tolak liability. Okey. Boleh murid-murid? Okey, yang ni formula penting murid-murid. Modal sama dengan aset tolak liability. Lagi satu, untung bersih sama dengan modal akhir tolak modal awal. Ni formula penting yang kedua lah. Untung bersih sama dengan modal akhir tolak modal awal. Formula ketiga yang penting ialah untung bersih sama dengan modal akhir tambah ambilan tolak modal tambahan tolak modal awal. Ada empat kat sini dah. Modal akhir tambah ambilan tolak modal tambahan tolak modal awal. Ada lagi cikgu bagi lagi. Kita ingat formula tadi kan ni. Okey, kita nak bagi cepat ingat lagi. Jom kita tengok. Jadi murid-murid, modal ingat je. As tolak li. As tu apa murid-murid? Aset. Li tu apa murid-murid? Liability. Jadi modal as tolak li. Okey. Cepat ingat yang kedua. UB tu ialah singkatan bagi untung bersih. Untung bersih sama dengan mak. Mak tu M tu ialah modal. AK tu ialah akhir. Jadi cikgu gabungkan jadi mak. Mak tu ialah modal akhir. Tolak modal awal. M tu merujuk kepada modal. A tu ialah awal. Boleh mak murid? Up sama dengan mak tolak ma. Up tu ialah untung bersih sama dengan modal akhir tolak modal awal. Up sama dengan mak tolak ma. Okay, boleh ingat? Boleh ingat murid-murid? Okey, yang ketiga. Tips yang ketiga ialah ha. Ini pun senang ingat. Up sama dengan mak tambah ambil tolak mod ma. Ulang lagi sekali. Up sama dengan mak tambah ambil tolak mod tolak ma. Okey. Up tu apa? Untung bersih. Sama dengan mak tu ialah modal akhir. Tambah dengan ambil tu ialah ambilan. Tolak mod tu ialah modal tambahan. Tolak ma tu ialah modal awal. Contoh soalan mudah. Okey, contoh soalan satu. Modal awal RM10,000. Ambilan RM500. Untung bersih RM3,100. Kira modal akhir. Ha, kan tadi cikgu dah bagi formula, ingat lagi tak? Up sama dengan mak tambah ambil tolak mod tolak mak.
Okey, ulang lagi sekali murid. Up sama dengan apa? Mak tambah ambil. Tolak mak. Tolak mak. Apa tu? Up ialah untung bersih. Sama dengan mak tu ialah modal akhir. Tambah ambilan. Tolak mak tu ialah tolak modal tambahan. Tolak ma tu ialah modal awal. Okay, jadi kita masukkan jauh apa yang ada dalam soalan dan kita cari apa yang tak ada. Jadi untung bersih diberi iaitu 3,100. Modal akhir yang kita nak kena cari tambah dengan ambilan diberi 500. Tolak modal tambahan tak ada, jadi kita letak kosong. Kemudian tolak lagi modal awal iaitu RM10,000. Jadi, tengok macam mana jawapannya. Jadi jawapannya modal akhir ialah RM12,600. Okey, murid-murid boleh siap sedia dengan kalkulator lah di sebelah untuk sama-sama menjawab soalan. Okey, untuk soalan yang kedua. Modal awal RM15,000. Okey, murid sedia dengan kalkulator? Ambilan RM900. Modal akhir RM20,600. Kirakan untung bersih. Tada, tu dia dah ada keluar dah. Ingat rumus dia. Apa dia, murid? U sama dengan mak tambah ambil. Tolak mak. Tolak mak. Okey. Penyelesaian. Untung bersih iaitu U sama dengan mak tu ialah modal akhir. Tambah ambilan. Tolak mak iaitu modal tambahan. Tolak ma iaitu modal awal. Okey, cikgu bagi masa untuk murid kira berapakah untung bersihnya. Okey, soalan dua ni ada modal tambahan tak? Tak ada. Tu cikgu letak kosong kat situ dah. Okey, berapa murid jawapannya? Okey, pandai. Untung bersih ialah ringgit Malaysia. RM6,500. Okey. Contoh soalan nombor tiga. Modal awal ialah ringgit Malaysia RM19,000. Ambilan RM1,100. Modal akhir ringgit Malaysia RM13,000. Kirakan rugi bersih. Jadi, guna balik study untung bersih siapa dia? Mak tambah ambil, tolak mak, tolak mak. Okey, sekarang murid. Cuba kira ni pula. Okey, untung bersih sama dengan modal akhir, tambah ambilan, tolak modal tambahan, tolak modal awal. Okey, untuk soalan tiga ni pun sama juga, tidak diberi modal tambahan. Jadi kita letak kosong kat situ. Okey, dah? Berapa murid? Dapat dah? Jawapannya ialah oleh kerana dia dalam bentuk negatif kan murid? Jadi dia bukan lagi untung bersih. Tapi kita letak dia sebagai rugi bersih. Sebab kerana negatif. Okey, boleh juga letak dalam kurungan. Okey, rugi bersih. Okey, contoh soalan yang keempat. Modal akhir RM12,000. Ambilan RM200. Untung bersih RM4,900. Kira modal awal. Okay, untung bersih sama dengan U sama dengan mak tambah ambil tolak mak tolak mak. Okey, penyelesaiannya.
Okey, Mak Murid boleh kira dekat rumah. Okey, tak kira lah sama ada Mak Murid berada di sekolah ke, di rumah ke. Okey, boleh menonton video ni. Ataupun di mana sahajalah. Okey, jadi berapakah jawapan modal awal dia? Ya, modal awal dia ialah betul, iaitu ringgit Malaysia RM9,100. Okey, bagi tepukan pada murid yang dapat jawab dengan. Okey, aku rasa setakat itu dahulu video buat kali ini. Okey, boleh pelajar boleh cuba juga tadi contoh soalan yang cikgu berikan tadi untuk jawapan dan cuba buat balik. Okey, semoga berjumpa lagi ya murid. Okey, jangan lupa tekan butang subscribe bagi yang masih belum tekan butang subscribe. Okey, pastikan murid tekan ya butang loceng notifikasi untuk video yang akan datang. Dan kalau suka video ni, jangan lupa tekan like, share dan juga komen. Okey, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.